Beberapa projek PPR baru dilaksana melibatkan bajet RM367 juta ringgit untuk manfaat 12,400 penghuni baru dan capaian internet percuma turut disediakan untuk 56 PPR terpilih. Selain itu, RM50 juta ringgit disalur bagi memastikan suasana selamat di kediaman PPR. Keutamaan memberi tumpuan kepada proses menggantikan lift-lift yang telah usang. Bagi mempercepat proses perolehan, had sebut harga kerja penyelenggara dan pembaikan ditingkatkan kepada 1.2 juta ringgit berbanding RM500,000.